Seorang warga emas dihadapkan ke Mahkamah Stesen Melaka hari ini dengan dua pertuduhan melakukan amang seksual fizikal terhadap cucu tirinya berusia 12 tahun. Bagaimanapun, tertuduh berumur 60 tahun itu yang bekerja sebagai pengawal keselamatan mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa mahkamah di hadapan Hakim Damar Fikri Abu Adam. Berdasarkan kertas pertuduhan, tertuduh sebagai seorang yang mempunyai hubungan amanah iaitu datuk tiri didakwa dengan sengaja melakukan amang seksual fizikal terhadap seorang kanak-kanak perempuan berusia 12 tahun. Tertuduh berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan boleh juga disebat mengikut Seksyen 14-A Akta Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017 dan dibaca bersama Seksyen 16-A Akta Sama jika sabit kesalahan. Tertuduh turut didakwa melakukan hubungan seks dengan objek terhadap mangsa pada masa, tempat dan tarikh sama. Sabit kesalahan, tertuduh boleh dipenjara tidak kurang 5 tahun dan tidak lebih 30 tahun dan disebat mengikut Seksyen 377CA Kanun Keseksaan. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM12,000 dengan seorang penjamin dan syarat tambahan tidak boleh menghubungi mangsa atau saksi pendakwaan, pasport diserahkan kepada mahkamah serta perlu melaporkan diri sebulan sekali kepada pegawai penyiasat sehingga kes selesai.